kami nak hantar. So terungkap dalam chocolate chip. Kita ada peanut. Kita ada Fizo. Our famous cookies for now. And this one is special untuk siapa you all? Fizo Omar. Dari mana? Daripada Perak. Daripada Perak. Tuan kali ni datang daripada Perak. Sini tak datang daripada Perak. Mata-mata nak hantar dekat set ni. Memang awak guna sisok ke? Okay. Gila? Ya, serius. Pergi ke laut cari garam. Saya tak suka sangat makan cookies, tapi yang ni saya suka makan sebab dia nipis, crunchy, dan dia tak manis sangat. Lepas tu masin sea salt ni selalunya saya pergi dive je boleh rasa masin ni. So ni boleh rasa dalam cookies. Thank you very much. Sedap juga. Serius, nak rating? Nak. Over 10. 9.2 lah. Wah. Yes, good. Sedap. Hi all. Alhamdulillah.